Hai, Assalamualaikum. Selamat datang kembali ke channel Jom Duit. So, pada video kali ni akan nak kongsi cara untuk buat wooden box ni, kotak kayu yang bertutup menggunakan barang daripada kedai Iko. Sebelum kita mula, akan nak kongsi kudapan yang sangat best. Kerepek jagung berperisa belado. So, siapa yang packaging dia pun terbaik, tak hancur, dia rangup. Anak akak yang kecil tu pun boleh makan. Kecil tak kecil lah, umur 7 tahun. So, siapa yang berminat boleh klik link dekat bawah. Bahan yang kita perlu untuk DIY kali ni adalah frame yang macam ni dekat kedai Iko. Sebab akak tengok ramai yang tak tahu nak buat apa dengan frame ni. Akak sendiri pun tak tahu sebabnya ada gambar tanduk rusa ke apa tu. Lepas tu kita perlukan encel. Kalau boleh encel yang kecil lah. Akak cuma ada yang besar je. Dan skru dan beberapa lagi peralatan yang akan akak guna nanti. Dan yang pemegang ni akak ambil daripada papa pemotong kedai Iko. So sebelum tu akak nak tampal dia punya, nak tutup tanduk tu. Akak ada wallpaper yang macam tu, jadi akak kena guna je lah sebab akak nak, motif utama akak nak tutup tanduk tu kan. Tapi kalau korang ada corak wallpaper yang lebih cantik, lebih bagus, so bolehlah menampalnya. So apa yang akak nak buat adalah nak buat wooden box, kotak kayu yang bertutup untuk kita letak kerongsang, apa-apalah yang muat dalam kotak ni. So apa yang boleh kita lakukan adalah kita tampal encel tu dan akak letak getah supaya ianya tak tercabut. Bukan tak tercabut, tak lari. Sebab kotak ni frame ni dia nipis je, so pemilihan skru tu sangat penting. Akak cuma ada skru yang panjang ni, so akak terpaksa gunalah. Korang nanti kalau boleh ukur dulu skru yang sesuai dengan ketebalan kotak frame ini. Satu encel tu akak cuma guna 2 skru saja. Bila dah siap skru, nak testing jap. Okey, jadi. Kemudian kita nak skrukan pemegang depan dia tu, pembuka dia. Kotak ni sebenarnya sangat nipis. Bukan nipis, tak nipis juga dah, tapi dia lembut. So boleh guna pemutar skru saja, tak payah guna mesin ke apa ke. Untuk hiasan, guna je apa barang yang kita ada dekat rumah, yang korang ada. Akak kebetulan ada bunga ni, so akak nak tampal dia lah guna hot glue. So ini adalah kejadian selepas menampalnya. So ikut kreativiti korang nak tampal macam mana, ataupun nak cat ke, nak tampal wallpaper dan sebagainya. Dia tak rapat tau, sebabnya aku tak tahulah sebab akak skrukan encel tadi ataupun kotak ni ada saiz yang lari sedikit.
Jadi selamat mencuba daripada akak. Jangan lupa klik like, share dan komen dan subscribe untuk video-video terkini daripada akak. Terima kasih. Assalamualaikum.